Okay. Terima kasih Yang Berhormat Berah, Yang Berhormat Ketua Mangkang. Saya nak minta pandangan daripada Yang Berhormat Ketua Mangkang. Apakah bila kita memanggil ataupun kita membuat kenyataan kita bersatu atas nama Islam boleh dikatakan perkauman ataupun perisis, dan juga boleh dilabelkan sebagai Taliban. Ini juga saya nak minta pandangan daripada Ketua Mangkang. Yang keduanya, bila kita sebut penyatuan atas nama Islam dikatakan sebagai perkauman rasih dan sebagainya sedangkan kita Islam memanggil semua tak kira yang beragama Islam dan bukan agama Islam supaya kita bersatu di bawah atas nama Islam kerana Islam mempun, penuh dengan uh, uh, tolak ansur dan tidak pernah menzalimi siapa lagi satu kita tengok saya berasa sedih bila dikatakan bila kita menyebut atas nama Islam bersatu atas nama Islam dikatakan taliban taliban berdiri sebagai kerajaan atas peperangan. Kerajaan, contoh kita ambil kerajaan PAS Kelantan. Kita berdiri di atas demokrasi. Tanpa ada kita menzalimi siapa? Tokong berdiri tidur, duduk masih ada. Daripada tahun sebelum 1990, PAS dah merintah 18 tahun sehingga tahun 1990 sampai sekarang 28 tahun, 46 tahun. Tidak ada seorang pun yang kena kerat kepala yang dituduh Taliban ini. Ini satu kenyataan yang sangat berbahaya. Perlu kita melihat kepada kenyataan yang mencetuskan huru hara kepada rakyat yang berbilang kaum ini. Saya nak minta apa pandangan yang berhormat Ketua Pemangkang tentang kenyataan-kenyataan yang menuduh kita resis sedangkan kenyataan mereka adalah sangat perkauman. Minta pandangan daripada Ketua Mangkang. Saya anggap ini sebagai satu hasutan yang perlu diambil tindakan oleh pihak berkuasa dan dihadapkan mereka ke mahkamah. Kita jangan pentingkan individu tetapi kita pentingkan rakyat secara keseluruhannya. Kita tidak mahu kerana kenyataan yang dibuat oleh satu dua individu yang menjadi sengsara kerana akibat perpecahan kaum dan sebagainya yang menjadi sengsara adalah rakyat jelata. Saya setuju dengan apa yang dibangkitkan oleh pendang. Yang berhormat Bagan. Jangan marah. Ini memang ada kenyataan daripada Yang Berhormat Bagan menyatakan apabila ada penyatuan di antara ada kerjasama di antara AMNO dan PAS ianya merupakan satu pengisytiharan perang kepada kaum bukan Melayu dan Islam? Adakah ianya merupakan provokasi kepada kaum bukan Melayu untuk mengisahkan perang kepada orang Melayu di negara kita? Ini merupakan satu provokasi yang amat serius. Kalaulah provokasi ini diambil oleh pihak orang bukan Melayu dan seterusnya mengisahkan perang kepada orang Melayu, bermakna tentu saja akan berlaku sesuatu perkara yang tidak kita ini ni seperti 13 Mei 1969 dulu Perang Wai pun terlan? boleh, kita sambut perang Kalau mau perang Macam ada? Ulang sekali lagi Ulang sekali lagi Siapa, Siapa yang cakap sambut tak perang? Tak saya, saya cakap Kalau ada istihar perang Kita boleh sambut perang ya. Itu akan berlaku M -M -M -M. Datuk, Saya mohon rujuk Kota Baru ikut Dia kena tarik balik. Tarik balik di Kuala Lumpur. Jangan berperang. Siapa? berperang. Siapa yang isyakan perang? Kamu yang orang, orang masyarakat kata, masyarakat. kata kalau ada isyak perang, tarik Itu kalau, kalau, kalau ada perang, kita sambut perang. Apa takkan ada Persoalannya Sila duduk, sila duduk. sila duduk. Sila duduk Kira dapat tangan Kuala Kerau Dan sebagainya Sila duduk Ya dalam peraturan mesyuarat juga disebutkan jangan membangkitkan isu-isu ya, yang menimbulkan perasaan yang jahat yang terkaum. Ya. Jadi membadai sesuatu itu disebut dan tidak perlu disokong ataupun uh, diapi-apikan. Ya. Ya, ya speaker, Muhammad. Speaker, Tuan Speaker. Ya Muhammad. Saya, saya, minta saya saya minta bangkitkan isu peraturan. Ya, ya silakan Jelito. Kita telah lihat tadi beberapa yang berhormat di sebelah barisan nasional yang telah mengulangi kenyataan yang tidak sepatutnya diulangi yang melanggar perintah 36 kurungan 9 kurungan C Perkataan-perkataan yang harus menaikkan perasaan bersakit-sakit hati atau bermusuh-musuhan di antara hati ya, Siapa yang menyakitkan hati? Siapa yang buat sakit? Sila duduk. Pasir salah, kina batangan. Sila duduk. Sila duduk. Sila duduk. Sila duduk. Kena apa tangan sila duduk, sila duduk, Jelutong pun sila duduk. Saya ingat memadai kalau apa yang disebut oleh ketua pemangkang supaya dapat dijawab kemudian dan saya harap tidak diapi-apikan oleh pihak-pihak yang lain. Ucapan seperti kalau mereka nak perang kita akan berperang semula ini sesuatu yang saya ingat tidak secucuk dengan Atau speaker ada saya minta oh. yang berhormat baris Teruskan. Ya betul. yes, sir. Inilah masa, masa. Inilah contoh. Jika kalau perkara, perkara sensitif dibangkitkan. Sebab itu jangan bangkitkan, jangan bangkitkan. <laughs> Bro, siapa yang membangkitkan kenyataan tersebut? Bagan. Bagan, banggan, bagan. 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 Sila duduk, sila duduk. Sila duduk. Tentu sekali penjelasan akan diberikan oleh sebelah sini ya. Eh? Ayah besar, sila duduk. Ya, Muhammad. ya silakan. Saya saya menggesa bagan menarik balik kenyataan dia. Setuju, setuju. Saya bagan, bagan mula dulu. Saya lepas tarik balik dulu. Bagan mula dulu. Dan teruskan dengan isu lain. Bagan akan kemungkinannya akan bangkit ke isu ini. Bila menjawab, itu saja. Bila. Satu lagi Berah. isu. Isu Berah. provokasi. Ber yang sekejap, yang dibangkitkan tak? oleh pendang tadi. Iaitu apabila Teluk Intan sendiri menuduh jika ada pakatan ini diteruskan dan AMNO dan PAS memerintah negara ini akan menjadi negara Taliban. Ini juga merupakan penghinaan. Apa cakap itu? Siapa cakap? Ini... Jangka... Teruskan dengan poin lain. Seluruhnya. Berah bera, minta. Saya minta ingin lalu, jelaskan. Bera. Saya ingin jelaskan sikit. Nak beri penjelasan. Islam adalah agama kedamaian. Apabila Rasulullah berada di Madinah, piagam atau perjanjian pertama yang di di ditandatangani antara Islam dan juga orang-orang bukan Islam termasuk Yahudi dan sebagainya adalah untuk mengekalkan Madinah menjadi kawasan yang aman dan semua agama diberikan hak dan sebagainya dan tidak ada penindasan kepada agama lain di Madinah. Faham je Tung, faham. Baru. Dan saya juga mohon penjelasan. Nak saya juga nak maklumkan supaya boleh sedar PAS Pemerintah Kelantan begitu lama memerintah Kedah begitu lama, pernah memerintah di Terengganu. Kita tidak dengar pun penyeksaan dan penyingkiran hak kepada kaum bukan Melayu dan Islam di negeri diperintah oleh PAS. Jadi okay. Jangan tuduh dan jangan cuba memburuk-burukkan Islam dengan membandingkan dengan Taliban dan sebagainya. Ini adalah salah satu penghinaan oh, betul. betul. Dan kita juga menggesa Pai Teluk Intan juga memohon maaf dan tarik balik. Tarik, balik. Tarik balik. Suduh, sudut sudut. Tarik balik. Agan dan Teluk Intan tarik balik. Okey. Teruskan dengan poin lain. Ah. Uh, yang, yang okey. Boleh ada celahan sikit. Terima kasih Yang Mahabra. Ah, uh, Pontian, Pontian. Terima kasih ya. Saya saya ingin uh, pihak uh, di sini merekodkan uh, pihak uh, parlimen merekodkan bahawa ketika ketua pembangkang berucap hanya seorang sahaja wakil daripada kerajaan yang ada di sini. Ini menunjukkan mereka langsung tidak hormat kepada Ketua Pembangkang. Dan mungkin mereka semua itu takut dengan apa yang dinyatakan oleh Ketua Pembangkang. Satu lagi sebab tambahan. Yang Mama Abra. Yang Mama Abra. Kita dalam Dewan jawab... Saya ingin mengingatkan oh, yang Mama Abra ada 15 minit lagi. Saya tak akan tambah masa. Ya. Okay sikit saya tambah. Ya mak bera. Sikit sikit saja. Uh, terima kasih ya mak bera. Kita ada 222 orang ahli parlimen <coughs> ditambah dengan 3 orang speaker dan timbalan speaker 2 orang. Jadi 225. Jadi kita minta semua pemimpin 100. yang ada di sini janganlah di luar sana buat kenyataan yang boleh menimbulkan kepanasan. Dalam ni lah tempat kita Kalau kita dalam ni tak boleh bercakap Untuk nak menyatukan balik rakyat Malaysia Di luar sana kita tak tahu Macam mana kita nak kawal Kalau pemimpin-pemimpin macam ni Bercakap menimbulkan panas Kepada rakyat di luar sana Jadi kita mesti menyelesaikan masalah ini Dalam Dewan ini 222 mengawal 30 juta Tendang, you mesti usahakum kata nak ha. perang lah Ya, kita ya, jod. jodoh Tentang kenyataan jodoh. ini Semua daripada perangkan Ah, sila duduk sila duduk, sila duduk, sila duduk. Sila duduk, sila duduk. Sila duduk, sila duduk. Sila duduk. Pendang, pendang. Sila duduk. Ya, teruskan. Ya, Muhammad. Ya, Depo. Ah, saya dengar perkataan bodoh. Bodoh, ya? Tarik balik. Siapa yang menyebut perkataan bodoh? Saya tahu di barisan belakang. Boleh saya teruskan? Kita ya, tak teruskan. Ya. Eh? Ya Muhammad. Provokasi agama adalah isu yang amat serius di negara kita. Memandangkan negara ini didiami oleh rakyat pelbagai agama dan etnik. Oleh itu, jika isu ini gagal di bendung, dikuatiri akan berlaku sesuatu yang tidak diingini dan apa yang paling dibimbangi adalah kesan terhadap keselamatan negara yang boleh mendatangkan suasana huru-hara. Pagi tadi saya terbaca di dalam media. Saya harap saya boleh petik ni. Ya, dalam utusan Malaysia. Media masa. Media perdana iaitu utusan Malaysia. Ya silakan. Iaitu kenyataan daripada yang berhormat Kuantan. Yang mengatakan dalam seminggu ini JAKIM menerima aduan daripada 10,000 pengadu tentang perkara-perkara yang berkaitan dengan penghinaan agama. Ini merupakan satu perkara serius, 10,000 dalam seminggu yang berkaitan dengan penghinaan agama. Sebab itulah kita harap kajian mengambil serius tentang perkara ini. Saya harap apabila pihak berwajib seperti polis termasuk juga mahkamah Menjalankan kerja mereka Membuat hukuman dan sebagainya Jangan ada campur daripada Kalangan ahli politik untuk uh, Tidak menyokong apa yang Dilaksanakan oleh Polis ataupun pihak mahkamah Saya ingin menarik Perhatian Dewan ini Kita perlu menjentuhi Eropah, negara Eropah Melalui mahkamah hak asasi Manusia Eropah Iaitu ECHR Di Perancis pada 27 Oktober tahun lalu apabila telah memutuskan bahawa adalah menjadi satu kesalahan sekiranya mana-mana individu memfitnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini mahkamah Eropah hak asasi manusia. ECHR menyatakan pendirian sekiranya terdapat perbuatan atau aktiviti memfitnah Rasulullah adalah melampaui hak kebebasan bersuara jadi jangan ingat apabila kita mempunyai kebebasan bersuara maka kita boleh buat apa saja termasuk menghina Rasulullah dan sebagainya kerana Eropah sendiri mengatakan ianya melangkawi had kebebasan bersuara Ya Muhammad Ketua Mangga terima kasih